buruh paksa di mana penyelesaiannya? Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata beberapa produk telah dikenakan sekatan ekspor oleh Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat atas alasan amalan buruh paksa. Bagaimanapun, beliau mendakwa sehingga kini Kementerian Sumber Manusia KSM tidak menerima sebarang siasatan daripada pihak Amerika Syarikat. Ini menjadikan kita sukar mengambil tindakan terhadap majikan. Kami telah menjalankan siasatan mengikut 11 indikator buruh paksa sedia ada yang digariskan ILO tetapi tidak dapat mengesan kesalahan, maka kita jumpa pihak ILO dan Kedutaan Amerika Syarikat supaya sebarang siasatan oleh pihak Amerika Syarikat harus dimaklumkan kepada kita kerana jika tidak, kita tidak akan nampak penyelesaiannya, katanya lapor bernama. Muntahir ini tindakan oleh Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat berhubung dakwaan amalan buruh paksa di dalam syarikat di negara ini semakin kerap. Januari lalu, CBP Amerika Syarikat mengeluarkan notis penemuan dan perintah tahan pelepasan WRO terhadap beberapa syarikat tempatan dan menyita semua produk kelapa sawit keluaran Sam Darby Plantation Berhad serta anak syarikatnya di Amerika Syarikat. Pada Oktober tahun lalu, sarung tangan pakai buang yang dihasilkan oleh anak syarikat milik penuh Supermax Corporation Berhad, Maxter Glove Manufacturing Syndrome Berhad, Maxwell Glove Manufacturing Berhad dan Supermax Glove Manufacturing ditahan daripada memasuki semua pelabuhan masuk Amerika Syarikat atas dakwaan yang sama. Sebelum itu, pada Mei tahun lalu, Amerika Syarikat merampas 4.68 juta sarung tangan getah bernilai $690,000, kira-kira 2.84 juta ringgit yang dikeluarkan oleh anak syarikat Top Glove Corporation Berhad berikutan maklumat bahawa ia dikeluarkan menggunakan buruh paksa. Kejadian buruh paksa sangat memalukan Malaysia yang mengaku sebagai negara Melayu Islam. Perhambaan manusia tidak wajar berlaku di zaman moden kerana ia sudah lama dihapuskan oleh Rasulullah. Namun, syarikat yang tamak untuk meraih keuntungan besar dengan modal yang minimum memilih jalan yang salah menerusi amalan buruh paksa. Jika apa yang disebut oleh Menteri Buruh itu benar, maka syarikat yang terbabit ternyata amat licik menyembunyikan amalan tanpa sifat perkemanusiaan mereka. Cadangan Saravanan itu munasabah sebagai hubungan harmoni kerajaan dengan kerajaan tetapi tidak memadai. Cadangan Setiausaha Agung Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC Kamarul Baharin Mansur agar kerajaan mewajibkan syarikat mewujudkan kesatuan sekerja untuk membantu dalam menyelesaikan isu buruh paksa adalah lebih proaktif. Ini kerana menurut beliau kebanyakan syarikat yang dilaporkan melakukan aktiviti buruh paksa tidak mempunyai kesatuan sekerja. Beliau juga mencadangkan agar bilangan pegawai KSM yang mampu memantau syarikat ditambah. Dengan itu, KSM memiliki kemampuan untuk melakukan pemeriksaan dan penyiasatan tempat pekerja asing secara berkala. Kegagalan membuat pemeriksaan secara berkala inilah yang menjadi faktor utama menyebabkan aktiviti buruh paksa berlaku. Dimaklumkan bahawa kekuatan pegawai sekarang adalah 400 orang bagi membuat pelbagai tugasan. Jadi adalah mustahil untuk pegawai memeriksa setiap syarikat yang menggajikan pekerja asing. Jika dibuat secara rutin, maka pemeriksaan berkemungkinan hanya dilakukan setiap 2 tahun, katanya. Menurut beliau, kesatuan sekerja boleh menjadi mata-mata kepada kerajaan dengan melakukan pemeriksaan kendiri terhadap syarikat. Dasar ini selaras dengan ratifikasi kerajaan pada Konvensyen 98C98, Pertubuhan Buruh Antarabangsa iaitu hak untuk mengorganisasi dan perjanjian bersama, tegasnya dalam satu kenyataan seperti dipetik utusan online. Beliau berkata pihaknya telah mengadakan perbincangan dengan Kedutaan Amerika Syarikat bagi mendapatkan pandangan dan nasihat berkaitan buruh paksa. Namun, jika kerajaan masih menyimpan sifat antagonistik terhadap kesatuan sekerja, maka isu buruh paksa ini tidak akan selesai dan negara akan terus kerugian. Seperti kata orang tua-tua, jangan nak untung sekarung, rugi seguni. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.